Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Atirah Ismin Binti No Azam, moderator anda pada hari ini. Ya. Yeah. Selamat petang diucapkan kepada semua peserta dan tetamu yang dihormati sebagai penceramah kita pada hari ini. Selamat datang ke bengkel penulisan kajian bahagian 2 pengenalan. Pertama sekali, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menyertai webinar peringkat antarabangsa ini dan kepada tuan penceramah yang sudi melapangkan jadualnya untuk bengkel ini. Sebelum kita mula, selaku wakil kepada pihak penganjur, saya ingin memberi peringatan mesra kepada semua peserta untuk memastikan mikrofon anda ditutup terutama apabila tuan penceramah sedang berucap ya. Jika anda mempunyai sebarang soalan, sila nyatakan di ruangan komen dan kami akan membacanya semasa sesi soal jawab Q&A. Di akhir program ini, semua peserta dijemput untuk mengambil gambar bersama penceramah sebagai kenang-kenangan. Jadi, siri kedua siri kedua webinar percuma ini dianjurkan oleh pejabat perhubungan antarabangsa bahagian hal ehwal akademik UiTM Cawangan Melaka anjuran bersama Center of Islamic Philanthropy and Social Finance Chep UiTM Cawangan Melaka yang berkolaborasi dengan rakan strategik antarabangsa kita Universitas Negeri Semarang Indonesia Siri pertama kami telah diadakan pada bulan Jun dan di atas permintaan tinggi ya oleh para peserta kami kembali dengan siri kedua. Kami telah mengadakan satu siri untuk semua bengkel yang berkaitan dengan Master dan PhD sepanjang tiga bulan, bermula dari Julai hingga uh, September 2021. Setiap tajuk kajian yang uh, akan disampaikan oleh penceramah yang berbeza, yang mempunyai uh, latar belakang penyelidikan yang berbeza. Kesemuanya berkaitan dengan harapan menuju ke arah perjalanan master dan PhD yang progresif. Alhamdulillah, kita mempunyai peserta yang bukan sahaja dari UiTM Cawangan Melaka tetapi dari beberapa kampus di seluruh Malaysia dan kita juga ada peserta sarjana dari UUM, UPM, UKM, UPSI, UMP dan USIM serta ramai lagi. Terima kasih kerana mengikuti kami. Kami berharap kita dapat bekerjasama dalam satu kumpulan untuk mencapai impian kita untuk menjadi para intelektual dengan kelulusan akademik yang tinggi. Ada berpendapat bahawa perjalanan PhD ini merupakan satu perjalanan yang bersorangan. Tetapi maaf ya saya ucapkan, saya tidak setuju dengan pendapat tersebut. Ini kerana kita tidak sepatutnya mengharungi perjalanan berseorangan. Marilah kita mengharungi perjalanan ini bersama-sama dan carikannya satu perjalanan yang menyeronokkan. Sebelum kita mula, selaku wakil dari pihak penganjur, saya ingin memberi peringatan mesra kepada semua peserta untuk memastikan mikrofon anda ditutup terutamanya ketika penceramah sedang berucap. Jika anda ada sebarang soalan, sila nyatakan di ruangan komen dan kami akan membacanya semasa sesi soal jawab Q&A. Tanpa melengahkan lagi masa, saya akan memperkenalkan tuan penceramah yang dihormati, Profesor Madya Dr. S. Salahuddin Suyurno. Jadi kita akan berikan sedikit Uh, latar belakang tentang beliau ya. Jadi uh, beliau merupakan pencarah kanan asis UITM Cawangan Melaka dan pernah merupakan mantan ketua pusat pengajian asis UITM Cawangan Melaka. Menyingkap secara ringkas biodata Dr. S. Salahuddin Suyuno, beliau mendapat uh, pendidikan di UIA bagi ijazah sarjana muda Pertama dan kedua beliau pada tahun 1996 dan 1997. Wow, di sini kita dapat lihat ya, Dr S Salahuddin Siyuno mempunyai dua ijazah di UIA atau uh, kita lebih biasa mendengar sebagai double degree. Ya, yeah. seterusnya beliau meneruskan pengajian di peringkat ijazah sarjana iaitu master pada tahun 1999 di UiTM dan mendapat doktor falsafah di UM pada tahun 2011 dalam bidang psikologi agama dan komunikasi Islam usuluddin. Pelajar di bawah seliaan beliau adalah seramai 16 orang sejak 2015 hingga kini ya bagi pelajar kategori master dan PhD. Beliau juga mempunyai banyak pengalaman sebagai panel pemeriksa luar di beberapa buah universiti seperti UUM, UKM, UTHM dan UiTM Shah Alam bagi pelajar doktor falsafah dan ijazah sarjana. Selain itu, beliau juga pernah dilantik sebagai uh, pakar expert content ya yeah, untuk assist UiTM pakar semakan dan pengesahan instrumen PHD, pakar semakan instrumen temubual PHD dan juga pakar pengesahan bagi soalan kajian penyelidikan. Dapat kita lihat ya di sini bahawa panel yang diundang pada hari ini ya sememangnya mempunyai banyak pengalaman dan bukan calang-calang orangnya. Diharapkan perkongsian beliau pada hari ini dapat membuka mata kita semua sebagai seorang pelajar dan input yang diberikan oleh beliau dapat kita gunakan untuk penambahbaikan permasakan datang. Saya mempersilakan Profesor Madya Dr. S. Salahuddin Suyuno dari Akademi Pengajian Islam Contemporary Asis IATM Cawangan, Melaka. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Asyirah. Uh, yang saya raikan uh, pihak penganjur dan sahabat-sahabat yang hadir. Uh, sebentar ya, saya nak sharekan material untuk perkongsian kita pada petang ini. <coughs> Sebelum tu Asira, uh, suara saya jelas tak? Jelas tuan. Jelas ya. Okey. Okey, alhamdulillah wassalamualaikum wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa, wa mawalah. Terima kasih pihak DJI khususnya bila pihak jaringan industri yang menjemput saya untuk bersama-sama kita kongsi-kongsi ya. Kita sembang-sembang santai insya-Allah. pengalaman yang sedikit ini kita kongsikan semoga nantinya sahabat-sahabat seperti yang sebut oleh saudara Sirah tadi ada dari UiTM Melaka, ada dari uh, Semarang ya, ada dari UPSI dan pelbagai institusi yang lain lah. Dan UITM pula ada yang dari tak salah saya tadi daripada UITM Perak ha, dan juga beberapa UITM yang lain. Jadi Alhamdulillah sama-sama untuk kita memperkukuhkan perjalanan PhD kita. Kalau tadi yang saya sebut ada yang sebut bahawa buat PhD ni macam is a lonely journey. Nanti saya akan share saya akan kongsikan apa yang masuk lonely journey itu and how do we overcome that uh, perasaan kita ya insyaallah. Jadi saya Salahuddin Suyurno uh, Di DT Melaka ni orang panggil saya Ustaz S pun ada Orang panggil Dr. S pun ada Ikutlah hak mana satu tak ada masalah ya Jadi uh, Selepas sedikit uh, Ni yang saya nak sharekan Tadi Asirah pun dah sebut uh, Kalau tengok dalam background saya Kita kongsi-kongsi Saya adalah bekal pelajar UIA 1995-1996 Degree saya kat situ Awal tahun 90 masuk saya buat double degree, kemudian saya buat Information Management Science Di UITM tahun 1997 habis 1999 Sebab kalau nak ikut sepatut 1997 tu saya dapat tawaran Islamic Management di Birmingham University Tapi pada waktu itu ekonomi kita teruk kan Kita, ekonomi kita susah pada waktu itu, tu Recession of economic, maka saya buat keputusan belajar dalam Dalam negeri, Alhamdulillah Kemudian ah uh, yang ni saya tak share pun dengan dengan Nasirah ni <laughs> iaitu saya letak kat sini ni first attempt PhD di UKM uh, dan PhD UM apa masuk first attempt nanti kita akan share sebab saya yakin dalam ramai-ramai yang -ramai hadir ni mungkin ada yang dah semester akhir dan ada juga yang baru semester satu mungkin ada yang semester yang sedang kritikal sedang buat analisa ataupun analisis kajian tak apa kita akan share nanti supaya nantinya insya-Allah bila kita buat PhD ni ataupun buat master, kita akan ada rasa kekuatan. Kita tak rasa bersendiri Ya, macam mana kita akan share nanti. Baik. Kenapa saya sebut sejak sini first attempt PhD UKM? Sebab tahun 2005, saya pernah buat part-time PhD dalam bidang Islamic Education, fakulti Education, UKM Bangi, ya. Sebab part-time saya buat 2 tahun. Uh, saya attend kelas, research method, saya sense everything Dan Alhamdulillah uh, tahun 2007 tu Saya dapat uh, tawaran untuk biasiswa Dan masa biasiswa tu saya diminta oleh pihak UITM ya Untuk bertukar bidang Iaitu daripada bidang pendidikan Ke bidang Islamic Psychology Lebih kepada Islamic Communication uh, Jadi saya sahut cabaran tersebut dan apa yang saya lakukan ialah saya berbincang dengan supervisor saya Datuk Profesor Dr. Abdul Halim uh, Saya bincang, saya kena tarik diri daripada fakulti Sebab saya dapat biswa bidang lain That's why saya habiskan juga 2 tahun Tapi PhD tak siap lah Then saya move ke UM Dengan penyelia yang baharu Dengan sistem yang baharu Dengan tajuk yang baharu Dengan suasana yang baharu dengan kerisauan yang baru itu sudah pasti. Eh, tapi Alhamdulillah, ya yeah, bila saya habiskan dua tahun di UKM, saya belajar banyak perkara. Dan untuk PhD saya di UM, saya manage to finish my PhD from A to Z within setahun lapan bulan saya siap. Tetapi saya polish balik semula, saya upgradekan saya punya penulisan, saya bentang sebanyak mana pembentangan yang boleh hasil daripada PhD saya. Dan alhamdulillah uh, genap 3 tahun saya habis Itu sejarah sedikit-sedikit lah Jadi untuk rakan-rakan yang sedang buat kan mungkin ada yang tension dan sebagainya Mungkin saya yakin ada yang terfikir Menyesal aku sambung PhD kan Menyesal aku sambung master menyusahkan No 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 please don't think like that Sebab bagi saya orang yang berjaya ialah dia tahu apa masalah Dan dia cari how to resolve that problem Ha, ini macam motivation course pula. Ya. Minta maaf, just sharing lah untuk kita. Nama pun kan sembang santai-santai petang. Ya, insyaAllah. Okay, next. ini serba sikit tentang uh, saya punya background lah. Ya. menyelia uh, PhD dan pelajar master. Kemudian pemirsa luar dan sebagainya. Ini antara yang saya terlibat secara direct lah dalam bidang dunia akademisyen ni. Dan Alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Ta'ala pada tahun ini Genaplah perkhidmatan saya dengan UITM 25 tahun dan masuklah ke tahun 26. Moga moga bolehlah saya sumbangkan lagi untuk UITM ini insya-Allah dan juga untuk dunia akademia khususnya ya insya-Allah. Okey. Bila sebut pasca siswaza ya sebelum kita share tajuk petang ini iaitu perspektif ya tesis dari perspektif pemeriksa luar. Jadi rakan-rakan yang hadir saya yakin ada yang dah nak submit ni. Kan ada yang baru nak mula, ada yang sedang. Sebenarnya bila sebut saja pasca siswaza, inilah item-item uh, yang sedang kita lalui. Calon. Siapa calon kita lah. Kemudian penyelia. Kan? Penyelia ni nasib-nasib kita dapat pula penyelia bersama. Kan? Dan penyelia ni pula how to deal with our supervisor pun ada skillnya. Dan kalau saya kena pula terbalik kan? how to deal with the supervisee. Macam mana kita nak menangani apa nama kita punya sahabat-sahabat salian kita sebab yang menyelia pasca siswa Zah ini ya kadang-kadang sebaya dengan kita. Ya umur pun tak banyak beza. Jadi macam mana hubungan profesional antara penyelia dengan calon dan sebagainya saya yakin yang ini banyak telah diperkatakan oleh uh, penceramah ataupun uh, pemateri-pemateri. Indonesia kata pemateri lah maknanya presenter-presenter sebelum ni yang sahabat-sahabat semua telah sertai. Ya. Kemudian uh, penyelia bersama, uh, bila dah habis nanti maka akan muncullah pemeriksa dalaman. Siapa pemeriksa dalaman? Iaitu biasanya dalam fakulti kita. Kemudian pemeriksa luaran. Minta maaf saya tersulis, tertulis dua ni Pemeriksa luar dengan luaran tu samalah eh, External examiner Siapakah dia external examiner Dalam negara kita ke Luar negara ke dan sebagainya Kemudian pengerusi viva Dan akhir sekali tu kena tengoklah Kita ni belajar di universiti mana Dan, dan insyaAllah pada petang ni aa, Saya akan kongsi-kongsi dengan sahabat-sahabat semua Pengalaman saya dilantik ataupun diminta sebagai pemeriksa luar oleh beberapa buah universiti. Ya. InsyaAllah antaranya UTHM, kalau dulu nama Kuito kan, UKM Alhamdulillah, UUM Alhamdulillah. Ya, jadi beberapa universiti tu yang saya diamanahkan untuk jadi pemeriksa luar dan kita akan share nanti apakah perkara yang dilihat. Bila kami dapat saja sebuah tesis tu, apa yang kami tengok. Ha, yang ini insyaAllah dia akan mengukuhkan lagi sebenarnya perkongsian ini dia lebih memberikan confidence ya, kepada rakan-rakan yang sedang uh, buat PhD. Dia tahu okay, apa yang yang akan dilihat oleh pemeriksa nanti. ya. Okay. <coughs> saya masih teringat uh, nasihat yang diberikan oleh kedua-dua penyelia saya sama ada Datuk Profesor Dr. Abdul Halim Tamuri dari UKM dan juga Profesor Madia Dr. Zarina Shaari daripada Akademi Pengajian Islam uh, di UM ya Universiti Malaya. Dia kata dalam calon ini dan yang, yang buat master atau PhD ini ada beberapa orang ni saja yang akan menjadi penilai bagi kita. Pertama, kita berhadapan dengan penyelia. Dan juga kalau ada rezeki, kita juga berhadapan dengan penyelia bersama. Kemudian kita akan berhadapan dengan apa yang sebut sebagai pemeriksa dalaman siapa pemeriksa dalaman tu ha ni pemeriksa dalaman tu penting ya kemudian pemeriksa luar siapa pemeriksa luar dan pengusi viva masa viva nanti ya sekiranya 5 orang ataupun kita kata pertama pemeriksa dalaman pemeriksa luar kemudian pengurusi viva penyelia dan penyebersama 5 orang ni ya pada awal itu penyelia dan penyelia bersama dia kena setujulah dengan tulisan kita. Dan mendapat endorsement, dapat restu, dapat redor daripada kedua-dua orang ini. Kita submit dan pada waktu kita nak viva nanti, kita berserah nasiblah. Pemeriksa dalaman kita bagaimana, pemeriksa luaran kita bagaimana dan pengusir viva. Bila tiga orang yang hebat ini kata setuju, tahniah anda telah uh, berjaya menghabiskan kajian peringkat sarjana Pengajian peringkat PhD Maka pada waktu itu insyaAllah Bercucuranlah air mata kita tanda kesyukuran Saya tak kata ke orang Saya kata kat diri sendiri ni ya Walaupun uh, benda ni dah berlalu dalam 12 tahun yang lalu Tetapi bagi saya uh, Dia masih macam baru semalam berlangsung ya Alhamdulillah Okey, saya tulis kat sini awal-awal lagi ya. Oleh kerana kita buat PhD supaya kita tidak rasa kesaorangan. Ya, kita tidak rasa menyesal. Kita tak rasa susah yang amat sangat. Maka perlulah untuk kita sama ada peringkat master ataupun peringkat PhD saya guna bahasa mudah je, bahasa orang kampung saya. Pandai-pandailah adjust masa kita. Anak isteri, suami dengan jamaah surau, jamaah masjid, kampung dan sebagainya. Teman rakan taulan kita, ibu ayah kita dan pandai-pandailah bersahabat dengan diri, diri sendiri. Ini antara perkara yang saya dapat daripada penyelia-penyelia saya yang dahulu. Masya Allah, tabarakallah. Saya share dengan sahabat-sahabat semua supaya... Perkara ini kita selari. Kita buat PhD, insyaAllah rumah tangga kita sukses. Kita buat PhD Master insya Allah anak-anak kita dalam pembelajaran mereka tidak tertinggal. Itu penting tu. Sebab PhD ni betul PhD tapi kesejahteraan hidup berkeluarga adalah menjadi satu tuntutan yang utama. Just ni sharing ya. Kenapa saya sebut macam tu? Sebab saya yakin nantinya akan ada lah kisah-kisah yang pernah kita dengar. Nah, dia buat PhD, Pergi pasar dengan isteri, tiba-tiba kawan telefon, dia terus tinggalkan isteri kat pasar. Bila balik kat rumah, dia tanya mak dia, eh mak awak pergi mana? Eh bukan ke mak dengan abah tadi pergi pasar, rupa tinggal isteri kat pasar berlaku. Ah ha, itu berlaku kan? Itu contoh-contoh lah yang kadang-kadang kita kata, oh macam tu ya dia punya dugaan PhD Master ni. Tak apa. Setiap orang dugaannya yang saya belajar ialah dia berbeza-beza. Ada yang mudah, ada yang agak susah dan sebagainya Tapi yang penting kita minta pada Allah Ta'ala Biarlah kajian master kita, kajian PhD kita itu tamat Dan kita sukses, itu kita doa Ya, yeah? baik Next time goes by nanti, semasa session nanti Kita akan buatlah cerita-cerita yang lain Supaya kita nampak, oh macam ni yang dinilai oleh PhD penilai oh macam ni antara cubaan dan dugaan yang dilalui oleh orang tertentu so and so supaya nanti bila kesusahan yang orang lain telah apa nama lalui, dia akan menjadi pengajaran bagi kita akan menjadi sempadan bagi kita untuk kita ambil yang baik yang baik kita ambil yang buruk kita tinggalkan very simple like that yeah? okay sahabat sahabat semua soalan pertama saya yang ikut kita punya sembang santai pada petang ni tentang perspektif tesis dari uh, pemeriksa luar ni adakah kita ni full time basis ataupun part time basis PhD atau master kita kan ada yang full time cuti sepenuh masa bergaji penuh alhamdulillah ada yang part time dialah coordinator dialah penyelaras dialah ibu dialah suri rumah everything sampai itu dia buat PhD tapi spring saya berikan kat puan-puan yang bersifat demikian. Anda hebat sebenarnya. Anda boleh buat banyak perkara dalam satu masa. Tak kira lah. Tapi persoalan kat sini lah berapa lama kita nak siapkan tesis kita. Ha. Jadi kalau nak share lah ya. Pengalaman saya bersama sepanjang saya buat PhD dulu. Ada sahabat saya yang siap PhD 11 tahun baru siap Kita tak nak macam tulah kan Lama now kan Ada sahabat saya yang buat part time Part time PhD 2 tahun setengah boleh siap Ya Allah superb Itu rezeki dia Tak apa setiap kita ada rezeki yang berbeza-beza Ingat tu kan Kadang-kadang kita dapat rezeki penyelia kita yang very supportive Masya Allah Setiap minggu dia call kita Macam mana perkembangan? Kan kadang-kadang penyelia yang mendapat uh, calon yang cukup-cukup hebat. Dia boleh jalan sendiri dengan sedikit pemantauan. Itu rezeki. Kadang-kadang dua-dua pening. Kenapa dua-dua pening? Sebab yang satu nak pergi utara, yang seorang nak pergi ke selatan. Dah clash tengah jalan. Terpaksa tukar pula penyelia lain. Itu adalah antara cerita-cerita biasa yang kita dengar semasa kita buat master ataupun kita buat PHD. Tapi saya tekankan kita doakan yang hadir pada petani kan, moga Allah mudahkanlah perjalanan PhD ataupun perjalanan master kita insya-Allah. Di mana ada kemahuan, di situ ada ada jalan. Okey. Kita teruskan lagi. Ha, ini baru perkenalan nasirah ya. Ha, InsyaAllah lah masa 2 jam tu saya akan habiskan sejam setengah lah insyaAllah kan. Kita bagilah ruang-ruang santai nanti kan nak bertanya macam mana. Pernah ke Dr. S gagalkan calon? Ha, selalu orang tanya saya tu. Dr. S, Dr. S dah menjadi ramai pelajar dan dah menjadi penilai ramai ni. Pernah kegagalkan. kan? Wah, ini satu soalan yang nak jawab pun saya kena fikir panjang. Sebenarnya bukan saya gagalkan dia tapi dia minta digagalkan. Kenapa? Ha, nanti kita cerita. Ya. Ha, ada yang hantar tesis tak melalui, tak mendapat restu supervisor pun ada. Terus hantar. Kan? Bila kita tengok lintang pukang, itu confirm lah tu kan. Ada juga tapi insyaAllah itu kisah-kisah lama. Tapi kisah-kisah baru ni saya yakin semua kita akan buat dengan terbaik lah ya insyaAllah. Jadi pengenalan ini sebuah tesis akan diperiksa oleh sekurang-kurangnya seorang pemeriksa dalam. Dan sekurang-kurangnya seorang pemeriksa luar. Contoh macam kami asis. Okey. Selalunya pemeriksa dalam ini dia akan cari juga dalam kalangan asis Katalah kita kata di UITM Melaka, maka kita akan cari someone dalam UITM Melaka, assist UITM Melaka untuk menjadi pemeriksa dalam bagi tesis sama ada peringkat master, sarjana ataupun peringkat PhD. Yang kedua, sekurang-kurangnya oleh seorang pemeriksa luar. Dan pemeriksa luar ni dia ada macam-macam kategori. Ada sesetengah universiti yang minta, yang mensyaratkan international. Ada yang mensyaratkan full prof. Ada yang mensyaratkan sekurang-kurangnya associate professor bagi penilai untuk uh, sarjana. Macam-macam. Jadi sebab itu saya sarankan ya untuk sahabat-sahabat yang dah di hujung-hujung ni bincang elok-elok dengan penyelia, bincang elok-elok dengan course supervisor apa syaratnya supaya kita boleh faham dan buat preparation. Ya? Okay, pemeriksaan lisan ataupun viva viva voce ini ataupun viva ini bagi mempertahankan tesis di hadapan jawatankuasa kuasa pemeriksa lisan. Pengalaman saya hari pertama dilantik menjadi pemeriksa luar UTHM ya. Tak salah saya awal 2014 tak salah saya ya. Masa tu saya lihat uh, calon tak menggeletar. Tapi yang menggeletar saya. Kenapa? Pada waktu itu Habis satu tesis tu saya baca daripada kulit ke kulit. Sebab kita nak bantu calon tu sebab kita tengok tajuknya cukup bagus. Dan tajuk tu pula memang selaras dengan master saya pada tahun 1997. Yaiyai saya menilai tu pada tahun 2014. Kan? Memang sonok masa tu. Kan? Hampir setiap muka surat saya tanda. Kan? kita pula risau banyak nau no aku tanda ni kan ha kenapa yang ditanda tu as, as, asbab dia apa ha, lepas ni kita akan cek satu persatu okey ni pemeriksa luar sebenarnya yang ini saya kumpulkan daripada beberapa buah universiti ya yang pernah saya menjadi penilai pemeriksa luar UKM UUM Quito tadi tu eh, dan juga yang UITM ni kita tengok saya kumpulkan inilah antara yang dimasukkan dengan pemeriksa luar ini dia pertama memiliki ijazah kedoktoran sekurang-kurangnya lah ya menghasilkan graduan sarjana dan mempunyai 3 tahun pengalaman dalam bidang penyelidikan ini sebahagian universiti mensyaratkan 3 tahun sebahagian universiti mensyaratkan 5 5 tahun kemudian menunjukkan kecemerlangan akademik dekat sini nasihat saya kan nanti sahabat-sahabat yang dah di hujung-hujung ni upgrade CV kita kalau kita dekat UiTM ni upgrade CV kita nanti bila dah dapat doktor InsyaAllah, kot ada rezeki kita, ya, kita boleh juga menjadi salah seorang penilai dalaman dan ada rezeki lebih lagi, insyaAllah kita akan jadi penilai luar untuk tesis. Jadi, please, every month ataupun kalau tidak every month pun kita kata quarterly lah, per year tu upgrade kita punya kemas kini kanti tesis kita. Sebab, disitulah akan menunjukkan kita punya perkembangan dalam sudut akademik. Kemudian ada juga universiti yang mensyaratkan pemeriksa luar ni ialah seorang profesor atau profesor media, ada ijazah kedoktoran dalam bidang, menggraduatkan doktor falsafah, punya 5 tahun pengalaman, menunjukkan kecemerlangan akademik ni pelbagai. Jadi yang saya tengok beberapa universiti yang saya lihat, dia antara tiga hingga lima, lima tahun. Ya. Tapi ada juga seseorang itu yang uh, muda, tapi akademiknya very good enough, very excellent. Dan universiti boleh terima dia sebagai Pemeriksa-pemeriksa luar yeah. Alright Jawatan kuasa, pemeriksa ah, Siswaza ini setiap universiti Pasca siswaza ah, Macam kita sis kan ah, Mereka akan tetapkanlah siapa yang akan hadir Pada waktu viva tu Jawatan kuasa, pemeriksa siswaza bertanggungjawab Menimbang keputusan peperiksaan Yang ni yang saya sebut tadi tu Pada waktu kita viva tadi tu Akan ada pemeriksa dalam Pemeriksa luar Ya, kemudian akan ada pengurusi. Rezeki kita kadang-kadang setengah universiti bagi izin uh, kita punya penyelia tu duduk sama sekali dalam. Tapi penyelia hanya boleh duduk sajalah. Dia duduk kita present. Ya, dia akan doa lah kan. Moga kita lancar menjawab begitu. Ya. Baik. Ya, jawatan kasa Pemirsa lisan ataupun disebut sebagai pemeriksaan uh, tesis uh, Faiva Wasi ni. Inilah dia. Ha, saya dah ulang tadi, saya sebutkan ha, pengurusi. Ya. Yeah. Yang ni pun sebenarnya, saya nak share lah. Sebenarnya, kadangkala -kadang bila kita Viva ni, dia rezeki. ya, yeah. Dia rezeki. Ha, pengalaman saya sebelum saya Viva, ha, 12-13 tahun dulu, ha, nasihat daripada saya punya supervisor, dia kata, satu, banyakkan doa. Banyakkan doa. Banyakkan sedekah. Ha, kita orang Muslim banyakkan doa, banyakkan sedekah. Kemudian kita hafal. Kita kalau tak hafal pun kita hadamkan apa yang kita tulis. Sebab antara elemen yang akan kami lihat selaku pemeriksa luar ialah melihat sama ada calon boleh tak menguasai tajuk atau bidang yang dia buat itu. Kita nak pastikan adakah tesis itu memang dia yang tulis atau ada yang ditulis oleh penulis profesional lain yang diupah. Kan sekarang kan banyak dengar cerita macam-macam kan. Jadi kita nak tahu, ha, kalau ada misalnya elemen statistik, kita nak tahu betul ke dia buat ataupun dia tak buat. Orang lain yang tolong buat. Ha jadi ini antara perkara-perkara bila pelajar itu menyampaikan, bentangkan, ha, presentkan dapatan dia, selalunya ha, pengalaman ha, daripada pemeriksa luar tu dia boleh lihat okey yang ini Betul dia buat, betul dia faham. Kalau kita dapat yang macam tu, insyaAllah we are in the safe condition. Yeah? We are in the safe safe mood, insyaAllah. Okay. Umumnya sebuah tesis. Nah, saya mula terus. ya. Yeah? Bila kami dapat sebuah tesis, yeah, saya cerita pengalaman peribadi saya dan saya share dengan pengalaman-pengalaman daripada rakan-rakan profesor yang lain. Bila kami dapat tesis, lalu kami akan tengok umumnya beginilah. Sebab tesis tu ada tak dia? Bab 1, 2, 3, 4, 5. Kesimpulan kan? Biasanya begitu. Sebab ada juga tesis yang sampai 6 chapter. Ada yang saya pernah tengok sampai 9 chapter. Dia berbeza. Berbeza. Tapi saya ceritanya secara umum. Bab 1 pengenalan. Bab 2 literature review. Bab 3 research method. 4 analisa dapatan kajian. Bab 5 kesimpulan. Kalau itu dah tersun cantik. Okey lega dah. Baru kami pergi tempat lain pula. Ya. Ataupun setengah tesis Kalau dalam bidang pengajian Islam Macam saya Yang traditional one Selalunya kita akan ada Bab satu ni Dalam bab satu tu jugalah Ada research methodology Very What we call Dia, dia, dia ringkas Ya yeah? Ni kalau zaman Kalau tengok Pengajian Islam yang silam tu Dia begitu Dalam bab satu ada Research method sekali Kemudian bab dua tu Dah dikira isi Bab tiga dikira isi Bab empat Analisa dapatan kajian Bab lima kesimpulan Ini kalau saya dapat sebuah tesis, pengalaman saya, saya akan tengok ini dulu. Okey, Alhamdulillah. Tesis ni dah boleh berdiri sebagai sebuah tesis. Fine. Baik. Untuk lebih detail, pada petang ini, saya akan melihat, akan share dengan sahabat-sahabat, rakan-rakan yang saya kasih sekalian. Ini yang dikeluarkan oleh Institute of Graduate Studies. Eh, Thesis Examiner's Report ini daripada UITM. Yang sebenarnya nanti saya akan kemainkan juga dengan beberapa buah universiti lain. Tapi uh, majoritinya inilah yang akan kami lihat ya. Cuma tujahan itu mungkin sedikit berbeza dan sebagainya. Tetapi apa yang dilihat oleh penilai luar ataupun oleh penilai dalam inilah yang akan kami tujahkan ya. Kami fokuskan. Baik. Kita pergi yang pertama. Selalunya kita akan diberikan garis panduan begini. Ya. Kalau untuk Institute of Graduate Studies, Thesis Examiner's Report, UITM kita, IPSIS kan, selalunya kami akan dapat ni lah. Jadi ada satu form, maka cara nak mengreditkan. maka dia akan bagi garis panduan, guided assessment. Sama ada thesis itu poor, satu. Kalau slightly, dua. Kalau reasonable, tiga. Educate, empat. Kalau clear, lima. Problem statement. Tak nampak. Mungkin dia akan dapat satu. Mungkin dapat dua. Itu masuk dia. Jadi ini lima ni sebagai dia punya garis garis panduan. Ya. Yeah? Jadi maknanya kalau lah tesis kita sama ada peringkat sarjana atau peringkat PhD kita dapat empat lima. Empat lima. Empat lima tu maknanya alhamdulillah lah tu. Ya. Yeah? Tapi kalau dapat 1 2 1 2 1 2 ruang yang sebelah itu ada keberangkalian sama ada untuk reviver atau sebagainya itu besar ya. Yeah. Baik, itu umumnya begitu. Okey. Pertama sekali, bila sebuah tesis tu dah siap dihantar kepada pemeriksa luar, selalunya kalau kes UiTM, ya, yeah, maka kami akan berikan borang kami melihat pertama A tu kepada robustness of thesis. Sejauh mana tesis tu teguh atau tidak. Contoh Perkara yang pertama kami lihat ialah title of thesis Reflect the content of the thesis Ni saya bagi contoh Ni sebenarnya adalah tajuk thesis PhD saya ya Ni contoh Yang mana saya dinilai oleh dua orang external examiner Semuanya full prof Yang internal examiner saya juga adalah full prof Alhamdulillah Reflex the contents of the thesis Kalau tajuknya ialah ahlak komunikasi Islam Dan penghayatan beragama Dalam kalangan mahasiswa Muslim Di Universiti Awam Malaysia Sudah pastinya lah Item yang menjadi tujuan dalam thesis itu Ahlak komunikasi Islam Itu satu Yang kedua penghayatan beragama Kemudian dalam kalangan mahasiswa Muslim Jadi tiga perkara ni mesti ada dalam LR Okey baik Saya bagi contoh lain yang kita boleh sharekan Ya yeah. Baik yang ini pasal dah grad ni saya, yeah. saya boleh bacakan lah ya Saya boleh bacakan ni Just kita kongsi ya yeah. uh, Tajuk PhD Kepimpinan Islam Tun Dr. Mahathir Muhammad di Malaysia 1981 sehingga tahun 2000 Contoh tajuk tesis dia kan Jadi bila kat sini Soalan yang pertama Tesis ini Tajuk dan konten itu Adakah konten itu Reflect tajuk ataupun sebaliknya kalau lah misalnya, tajuk ahlak komunikasi Islam tapi dalam LR yang ni saya tak jumpa pun maksud definisi ahlak komunikasi. Something wrong. Itu umumnya ya. Okay, itu title of thesis. Jadi make sure title of thesis ni juga ada sesetengah universiti dia bagi garis panduan umum. Rule of thumb dia kata tak boleh sampai lebih 14 patah perkataan. It depend ya, depend pada tajuk. Yang paling penting kami akan lihat, okay. Tajuk ini berkenaan dengan, eh katalah uh, pembangunan maha tahfir persendirian di Malaysia. Maka kami akan tengok, okey, konten dia betul tak? Cerita overall tu tentang maha Tafiz. Itu satu. Yang kedua, abstrak. Okey, dalam abstrak ni, ada, ada tak dalam abstrak dijelaskan tentang, describe research, context approach, process and conclusion. Okey, research ni tentang apa, masalah dia apa, apa uh, dia punya method yang digunakan, dapatan dia apa. Kalau tu ada, okey. Umumnya, tajuk tak ada masalah. Umumnya, abstract tak ada masalah. Fine. Tengok yang ketiga. Problem statement. Issues and challenges are identified and summarized. Ada atau tidak, tesis itu problem statementnya jelas atau tidak. Kalau misalnya tajuk yang saya berikan contoh tadi lah pembangunan makhatafis di Malaysia. Apa isu dia? Kalau isu ni telah dijelaskan dengan cukup bagus, maka kita kata okey, dia akan capai standard. Ni nak bagi empat ataupun bagi bagi lima. Itu problem statement. Jadi kadang-kadang problem statement ni lah yang menjadikan memang problem. Kenapa? Kadang-kadang calon tak berjaya menonjolkan problem statement tu dengan ayat yang jelas. Problem statement ada. Tetapi pernyataannya itu perlulah direngkaskan dalam bentuk yang mudah kelihatan. Ha, nah, ya? Yeah. Nah, jadi kadang-kadang bila saya baca dua tiga kali, ah, nampak kita gariskan. Kalau mesti kata ada yang kurang, pengalaman saya biasanya saya akan bantu calon. Saya akan kata yang ini tolong perbaiki. Awak boleh dapatkan ini daripada bacaan sekian, daripada bacaan sekian, bacaan sekian. Tambah baik. Kemudian research objective relates to research problem and it is well written. Research objective ni baik ya. Selalunya ya, saya cerita yang uh, rule of thumb lah ya. Ada bila sebut saja peringkat master, peringkat PhD ni biasanya objektif antara 3 hingga 4 objektif dah memadai. Ya, sudah memadai. Jangan buat sampai 7. Ya, Susah kita nak siapkan. Sampai dua tahun nak siap. Nak sampai-sampai bertahun-tahun nak siap tesis tu. payah ya. Jadi bila sebut research objektif ini, saya yakin sahabat-sahabat yang dah sampai peringkat, dah defend proposal, kita pasti tahu macam mana kita nak susun research objektif. Itu kami lihat. Dia ikut tak belum taxonomy? Levelnya macam mana? Kenal pasti kan? Adakah kenal pasti tu datang dulu ataupun analisa tu datang dulu? Ha, itu kita akan tengok. Jadi kalau riset objektifnya jelas, baik. Dia dah makin bertambahlah markah kita. Ya? Kemudian scope of research. sufficient for degree intended. Maksudnya scope of research ni cukup tak untuk label master ataupun label PhD kita ni. Ya? Kita juga akan tengok tentang limitasi. Apakah kekangan-kekangan dalam dalam menyiapkan tesis tu dinyatakan tidak oleh uh, penulis tesis. Ini antara scope yang kita lihat. Jadi bila scope of research itu dijelaskan dan dinyatakan dengan baik maka peluang untuk pembaca yakni dalam kes ni saya untuk pergi lebih dalam lagi memang cukup ha, terbuka luar maknanya kita senang nak baca tesis tersebut. Ini scope of research. Then literature review. Kalau macam tadi kan pada awal tadi saya kata biasanya hari ini. Dalam bab yang kedua tu, di situlah letaknya literature review. Dan dekat sinilah literature review ni, dia fokus atau tidak tentang uh, tujahan topik thesis tu. Relevant tak? Kalau tajuk tadi tu tentang, dia kaji tentang penubuhan makhat, tahfiz persendirian. Ada tak dihuraikan dalam literature review tadi tu elemen itu? Katalah tajuk tadi tu dia cerita tentang aa, apa tu pengurusan aa, Cemerlang Mahat tafiz. Ada tak disentuh? Katalah dalam tajuk tu dicerita tentang hubungan. Hubungan komunikasi sejahtera dengan keluarga bahagia. Ada tak dinyatakan komunikasi sejahtera, keluarga bahagia tu ada? Ada tak dinyatakan dalam literature? Review. Kalau ada secara umum, bagus. Ya? Yeah. Jadi provide critical appraisal comprehensive. Jadi dekat sini saya nak rumuskan saja yang di bawah tu selalunya yang saya jumpa ialah dalam bahagian literature review ni ada kadang-kadang calon yang dia ada bahan tetapi dia tidak memaparkan literature review tu seperti literature review Instead of, dia lebih banyak membuat dalam bentuk Annotated Bibliography. Apa maksud Annotated Bibliography ni? Dia cuma mengatakan, Salahuddin Surno 2021 menyatakan bla bla bla. Koma. Aziz Hajar menyatakan sekian-sekian. Bla koma. Dia tak ada komen apa pun. Lebih kepada menyatakan apa orang lain tulis. Kan? Kalau peringkat master boleh tahan lagi tapi ada juga dalam peringkat PhD yang buat macam tu yang ni kurang sempurna yang itu memang akan akan panjang cerita nanti. Jadi pastikan hari ni alhamdulillah kita dah banyak cara kaedah untuk memudahkan kita untuk mendapatkan cara uh, the best way how to create the literature literature review ya. Yeah? Uh, kita keep on increase knowledge kefahaman kita tentang bagaimana nak menyusun literature review yang yang baik. Kan? Kalau macam saya masa buat uh, PhD dulu ialah Agak lama kan uh, Memang tradisional lagi lah ya, Pada waktu tu adalah sistem endnote dan sebagainya Tapi saya lebih buat secara manually ya? Sebab sebelum saya buat PhD Saya terlibat dengan penulisan buku Maka saya applykan knowledge saya Dalam penulisan buku tu bagaimana saya nak bentang Nak kembangkan sebuah tajuk Daripada sekian, sekian, sekian sekian. Saya gunakan secara manually uh, Baulah kita nampak cantik susun susun aturnya. Ya, tapi walaupun demikian, eh, saya masih ingat lagi semasa Viva tu, ah, pihak pemeriksa mencadangkan supaya adalah beberapa literatur yang lain yang perlu diharmonikan ah, supaya nampak lebih tersusun. Ya. Jadi elemen literatur review ini antara perkara yang akan kami kami lihat. Jadi insyaAllah sahabat-sahabat semua ah, jangan risau sangat. Ya, kita buat kalau ditegur misalnya semasa sebelum kita sampai peringkat Viva, kita akan bentangkan dalam banyak seminar, kita akan bentangkan dalam uh, kolokium, kita akan bentangkan dalam macam-macam lagi lah. Di situlah uh, as time goes by, dia akan semakin hari semakin menambah baik. ya. Yeah? Dia akan increasekan uh, kefahaman kita, dia akan menajamkan lagi cara tulis-tulis kita. Jadi keep on, terus, ya, yeah? teruskan. Kemudian elemen yang kami tujuh yang yang tujuh ni untuk kita lihat dari segi kekukuhan sebuah tesis itu iaitu berkenaan dengan research methodology. Ya, research methodology design of study is appropriate or not. Kemudian explain choices of method or not. Ada tak dijelaskan? Kau ni buat apa? Kajian ni pertama kualitatif ke kuantitatif? Itu umum yang pertama. Kemudian kau ni sifatnya macam mana? Kajian case ke kan bersifat survey ke bersifat longitudinal study ke yang tu perlu dihadamkan dengan sebenar-benarnya jadi dekat sinilah sesetengah thesis ya yeah, sesetengah thesis kadang-kadang sampai ke peringkat perlu di bentangkan semula revive again antaranya berpunca daripada research method yang kurang kurang jelas ya yeah. Kita tak nak sampai ke peringkat yang macam tu. Tapi insya Allah saya yakin dengan sahabat-sahabat semua yang hadir kita kongsi santai pada petang ini. Bila research method kita ni, bila kita dah buat, kita punya literature review dengan cukup tarali, dengan cukup mendalam. Kita tengok, tanya mereka yang pakar. Dan dekat sini kita kena kreatif. Ya. Kita mendapat uh, seliaan daripada seorang penyelia, tidak salah untuk kita merujuk kepada pandangan-pandangan lain untuk mengukuhkan lagi kefahaman kita. Ya. Tak usah risau. Itu pengalaman saya semasa saya buat PhD dulu. Kita memang ada seorang penyelia dan saya ada beberapa penyiasat-penyiasat lain yang saya keep on akan tanya. Pakar research ni siapa? Ya. Uh, kalau zaman-zaman kami belajar dulu Prof Zaidi, Prof Norman Masri, kalau yang di Shalam tu semua kenal. Ini kan, ni ya, antara pakar-pakar research method yang saya selalu rujuk kan untuk memudahkan kami ya. Alhamdulillah. Jadi provide ethical consideration or not if ethical, if applicable. Jadi selalunya research method ini ya, dia akan tengok pemilihan research method yang betul dengan dapatan kita. Ya. Baik. Lately ni bila kita sebelum sampai uh, Viva, selalunya pelajar calon akan melalui yang kita sebut sebagai defend proposal kan, ha, DRP tu. Ha, defend proposal ni, dekat sini kita boleh tengok sejauh mana kefahaman calon. Yeah? Saya banyak kalilah hacap kali diminta untuk bantu calon-calon untuk uh, research methodology terutamanya dalam Defend proposal tu kita akan tengok dan kita akan bantu Sebab apa? Sebabnya beginilah Saya menggunakan peringatan begini Untuk saya Orang lain saya tak tahu ini untuk saya Saya kata kalau dulu masa saya belajar pun saya kalang kabut juga Tak tahu banyak bertanya So sekarang ni biarlah saya bantu setakat mana yang saya tahu Supaya pelajar itu lebih bersemangat dalam menyudahkan master atau PhD dia Kadang-kadang ada pelajar buat PhD computer science datang rujuk sekata saya bukan computer science tapi tak apa. Kita check dari sudut keseluruhan macam mana overall. Overview untuk punya research method ni macam mana. Saya akan tanya, kita on tanya lah asking. Why, why not, why, why not, why, why not. Supaya persoalan-persoalan saya tu tadi seolah-olah nanti masa viva dia akan di akan ditanya. Ya? Dan Alhamdulillah ya, setakat ni ramai sahabat-sahabat yang kita kongsi kita sembang-sembang santai kan kita jumpa kat masjid kita Dr. S macam ni macam macam mana kita bincang alhamdulillah Allah mudahkan saya dan Allah mudahkan dia ya alhamdulillah okey ni elemen yang ketujuh kemudian elemen yang kelapan yang kita lihat ialah result and discussion accurately stated based on the data yang kadang data banyak tapi data tak dihuraikan pun satu hal kemudian appropriate choices of statistical analysis ya yeah sesuai tak uh, statistika analisis yang kita gunakan tu ANOVA ke MANOVA ke kita nak buat yang ni uh, correlation ke apa ke uh, yang tu kena sesuaikan kalau thesis itu uh, men -men menunjukkan adanya korelasi maka pastikan statistika analisis kita tu ialah menggunakan item-item uh, yang buat kore korelasi ya yeah? kemudian finding uh, tied to the research question and theoretical foundation dapatan kita tu disokong tak? Kemudian rigorous discussion of validity of the uh, findings. Guna air sekali critically analyze the, the topic. ini adalah result and discussion dalam bab yang kelima yang kita tengok. Jadi bila ni semua dah ada, okay, itu lega. Maknanya tugas kami amat-amat seronok apabila kami dapat thesis tu, item-item yang yang kita sebut ni tadi, ada. Walaupun mungkin tidaklah 100%. Tapi alih dah ada 80% pun. Alhamdulillah kami dah rasa kembang hati dah. Kenapa? Kita nampak oh calon ni bagus ni. Kan kita nak tunggu pada waktu baik. nanti. Ya. Yeah? Okay, conclusion and recommendation. Significant of what was discovered, learned, created and is demonstrated. Recommend future work to address the gaps in the study kan. Yang ini adalah bab yang kelima sekali tu. Yang hujung sekali tu. Uh, ada tak cadangan-cadangan yang dicadangkan oleh uh, researcher tadi. Ataupun oleh calon sarjana tadi. Ataupun calon PhD tadi. Dan akhir sekali tentang references. Ha, ni ada item-item yang kami tengok satu persatu. Bila tengok references tu relevan ke tidak? update ke tidak kebiasaannya ya ni rule of thumbnya kebiasaannya kita nak tengok calon-calon menggunakan data-data yang terkini lah masuk terkini biasanya dia ukur dalam aspek 5 tahun dan terkini kalau sekarang 2021 undur 2020 undur 2019 2018 2017 banyak tak preference ni? Kalau misalnya kita yang membuat tentang fundamental, macam kami kan pengajian Islam ni kadang-kadang katalah nak cerita tentang halal haram. Okey, references ni banyak tak awak rujuk dekat buku-buku yang turas? Ada tak turas tu? Rujuk tak dekat Prof Yusuf Al-Qaradawi? Rujuk tak? Rujuk tak dia punya rujukan teras dalam bahasa Arab? Ha, kan? Jadi sebab itu antara syarat yang nak buat uh, PhD dalam pengajian Islam ni, kalau untuk UITM, sekurang-kurangnya kan dia adalah ambil pelajaran ataupun mata pelajaran bahasa Arab. Sebab nanti nak menulis dia akan rujuk references yang dalam bahasa bahasa Arab. Itu utama dia akan tengok. Kalau dalam bidang ahlak, ada tak rujuk Ibn Maskawi? Ha, jadi, referensi-referensi ini menunjukkan bahawa okay, kita dah cover elemen yang teras. Maknanya, Rujukan utama dalam bidang rujukan utama dalam field kajian kita telah kita rujuk. Kita buat PhD dalam Information Management Science. Okey, siapa dia? The giant dalam uh, Information Management Science tu. Kan, sekurang-kurangnya 4-5 nama-nama besar dalam bidang itu kita telah telah rujuk. Itu mesti. Kita buat kajian dalam art and design. Katalah ia buat tentang apa? Okay, dalam bidang tu pasti ada nama-nama besar dalam bidang. So dekat sinilah peranan kami akan tengok. Kita check tak nama-nama besar dalam bidang ini? Bila kita check maknanya yes, kita berada dalam landasan yang betul. Kemudian follow guidelines stipulated by the university. Nah, ini berbeza ya. Yeah? Maksud saya ialah tengok kita ni pakai sistem apa? APA style ke apa? Kalau APA style, kita ikut APA style. Kalau IEEE, ikut IEEE. Maknanya defend. Dan pada hari ini, yang saya lihatlah, Alhamdulillah, sahabat-sahabat saya, adik-adik saya di jabatan saya yang sedang buat PhD, mereka mudahkan sebab dah ada sokopi pun. Kan? Ada dah ada garis panduan. Tak perlu nak buat manually dah. Kan? Ha, yang itu banyak sangat membantu dari sudut technicalnya Walaupun dia kecil Tapi sebenarnya Salah langkah Dia akan menyebabkan yang kecil tu Jadi perkara yang Yang besar Bisa eh? Okay Itu yang pertama rigorous of thesis Kemudian B Quality of thesis Kita akan tengok The depth of overall discussion Kedalaman Kematangan Huraian Yang telah diberikan oleh uh, Calon Has knowledgeable in the field of study The selected topics Uh, research design Argument both well supported and genuinely Compared to conflicting explanation Maknanya Kita nak tahu Kalau lah tajuk kita tadi tu misalnya Bidang mahatafis Kau faham tak tajuk kajian kau ni ha, Jangan sampai tak faham lah Sebab kita pernah jumpa Calon yang buat tentang zakat Dia nak buat tentang kiraan zakat Tapi bila kita sebut asnaf zakat tu siapa? pun berterabur. Ini masa defend proposal. Kalau macam lah, memang susahlah. Kan? Memang kita akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar. Jadi bila kita buat misalnya tentang zakat, overall tentang zakat tu kita faham. Bila kita buat misalnya tentang uh, safety, road safety ke sebagainya, overall tentang road safety tu kita Faham. Bila kita buat misalnya tentang quality management misalnya, overall tentang quality management tu kita boleh hurai, kita boleh faham dan kita suitkan dengan bidang kajian kita. Itu yang kita kena demonstratekan dalam uh, overall discussion dalam thesis kita. Kemudian data analysis and interpretation. Uh, fully exploit the richness of the data or evidence or idea and is sufficient convincing. Jadi kita tengok juga kat sini macam mana data tu dihurai. Ya? Data tu dihurai begitu saja ke? ataupun disokong oleh dapatan-dapatan dalam literature review kita. Ya? Ya, yang bagus dekat sini ialah kami akan lihat sekiranya data tu dihurai dan disokong oleh dapatan-dapatan yang kemudian. Kalau ada perbezaan di situ kita nyatakan perbezaan. Dan nah, kat sini kita nak tengok kematangan kaedah penulis penulisan. Ya. Tapi bila saya sebut macam ni, sahabat-sahabat yang mungkin baru nak mula kan ataupun yang baru lepas defend proposal, janganlah risau sangat. Sebab benda ni dia akan kita lalui. As time goes by, dia semakin hari, semakin kita faham tentang apa yang kita tulis, kita semakin mendalami apa yang kita tulis, maka insya Allah nantinya di akhir tu kita akan dapat hasilkan sebuah tesis yang terbaik ya, yang telah dipersetujui oleh penyelia ataupun oleh second supervisor dan sebagainya. Kalau ada dua, dua lah. Eh, kalau ada tiga penyelia, tiga lah. Itu tak ada masalah. Ya. Eh? Kemudian writing style and grammar. Ah, bagi yang menulis bahasa Inggeris, tolonglah. Kan? Tolonglah hantar kepada uh, proofreader. Hantarlah. Kan? Memang saya kita faham. Hantar proofread ni Kalau ada sampai beribu pun ada kan. Ah, tak apa. Sebab kita nak pastikan apa yang kita tulis tu difahami. Dan uh, pengalaman saya juga mendapati kadang-kadang kita nak hantar kepada proofread ni ataupun proofreader ni pastikan dia faham bidang kita. Sebab kadang-kadang penggunaan istilah bidang A dengan penggunaan istilah bidang B ni dia berbeza. Ha, sebab tu kena pastikan. Kalau kajian kita tentang language misalnya pastikan proofread ni dia memang orang bahasa. Dia tahu. Ya, yeah. kalau misalnya kajian kita tentang Islamic Studies, kita cari juga orang yang memang faham sedikit tentang Islamic Studies supaya nanti penggunaan terma itu tepat dan betul. Kemudian di vocabulary yang bahasa Inggeris lah sama juga dengan bahasa Arab. Ha, kalau dalam bagi kes kami, ASIS ni kami ada tiga bahasa. Bahasa Melayu boleh, bahasa Inggeris boleh, lorat al-Arabiah pun boleh. Jadi hantarkan, pastikan benda tu yang up to the standard. Kemudian scholarly style. Kemudian kalau boleh jangan ada typos lah. Ya. Banyak sangat typo ni orang nampak kita tidak berhati-hati dalam menulis. Itu bahaya. Setiap muka surat kalau jumpa typos maknanya kalau ejaan pun dah salah. Setiap muka surat jumpa ejaan yang salah. Pada fikiran pembaca, tesis akan melihat begini. Oh, kalau tulisan pun banyak salah, kemungkinan konten pun banyak salah. Ha, lepas tu kena check satu-satu ya. Kena check betul-betul. Take your time. Kemudian no revision or changes. Kan? Masuk no revision or changes ni mana? Kalau kita gunakan contoh macam ni lah. Uh, tajuk kita komunikasi Islam. Misalnya kan? Maka kesetaraan penggunaan bahasa itu mestilah setara. Daripada mula bab satu kita guna istilah komunikasi Islam. Sampailah nanti bab yang penutup tu kita masih juga guna istilah komunikasi Islam. Jangan bertukar-tukar. Sejak komunikasi Islam, sejak komunikasi Quran, sejak komunikasi hadis, sejak komunikasi dakwah yang satu nak guna. Ha, ni kena hati-hati ya. Ni pengalaman saya semasa saya menilai untuk master dan sebagainya, aa, dari segi keselarasan terma itu antara perkara yang kami lihatlah. Kemudian continuity and organization flow of thesis ha, sama ada susunan thesis tu well structured atau tidak kan. Tapi kalau macam saya sebutkan yang awal-awal tadi tu kan kebiasaannya bila kita dah ikut chapter 1 introduction, chapter 2 literature review yang banyak fokus tentang tujuan tajuk-tajuk kita tu. Kemudian chapter 3 kita tengok kepada kita punya research method, Empat, analisis uh, kandungan dapatan tadi. Yang kelima, conclusion dan juga cadangan kita. Okey, kita tengok dia punya susun atur tu dah bagus. Alhamdulillah. Sebab ada sesetengah pemeriksa luar ya. Malah ada juga sesetengah pemeriksa luar. Pada pengalaman saya, mereka mencadangkan supaya uh, bab itu disusun semula. Ya. Bab ini masukkan ke dalam ini Ya Bab yang satu lagi dimasukkan ke dalam Ada yang begitu Ada ya. Jadi Sebab itu Pada saya Alhamdulillah Apabila kita dah betul-betul Hadam tesis kita Kita tengok flow-nya dengan cantik ya, Keberangkalian untuk Di restructure the tesis tu InsyaAllah tidak berlaku bagi kita Itu harapan kita Sebab Bila itu tidak berlaku Maka kebiasaannya Ya Result yang kita akan dapat itu bukanlah yang level 3. Kita akan dapat biasanya level 2. Level 2 maksudnya a uh, thesis itu diterima dengan uh, penambahbaikan yang sedikit uh, dengan ada small correction, minor correction. Ya. Yeah. Ada juga rezeki-rezeki sahabat kita yang penilai luar mencadangkan dapat level 1. Number 1 maknanya accepted. Terima boleh terus hantar. Alhamdulillah sepanjang saya belajar peringkat master, peringkat PhD saya sendiri kan, uh, saya jumpa dua orang sahabat saya lah, dua orang sahabat saya yang masa dia Waiva lulus Waiva itu dengan cemerlang dan terus hantar thesis tanpa correction dua orang. Uh, Masya Allah. Dan yang seorang tu adalah pensyarah eksis Syahalam Dan tesis beliau dialih ke buku dan akhirnya buku itu mendapat anugerah buku negara. Terbuktilah. Tuan-tuan nah, boleh tengok lah, ya. kalau dalam dalam yang hadir ni ada sahabat-sahabat eksis -sahabat Syahalam Shah musuhnya, boleh tengok Cari nama Dr. Yusuf Ramli. Cuba cari, cari tesis dia. Masya Allah. Tabarakallah. Hebat ya. Alright, itu perkara tiga dan perkara empat sudah sentuh. Kemudian C, originality and scholarly discourse. Pertama, scholarly content. Ada tak thesis itu demonstrate broad awareness of appropriate scholarship? Uh, dalam tak da, penghujahannya? Kemudian, situates own work. Kita boleh tengok thesis ni siapa yang buat sebenarnya. Kemudian, thesis ni ada tak menghasilkan contribution of to the field? dalam kita punya scopus of knowledge kan dalam bidang kita ya kalau macam sebut saya tadi sebut tadi tu bidang uh, pengurusan mahat tahfiz kan dia luas ada tak tesis kita ni ataupun tesis yang kami sedang baca ni menyumbang tak something dalam perkara itu ataupun ada tak menyumbang idea-idea uh, idea -idea baharu dalam itu ya kemudian tentang novelty original idea okey Dekat sini, saya nak share nasihat jugalah kepada sahabat-sahabat yang saya kasihi. Saya yakin dalam kita menyiapkan tesis, biasanya kita ada syarat menerbitkan artikel. Betul kan? Mesti ada. Sama ada MySite, sama ada scope, sama ada WOS dan sebagainya. It depend lah pada universiti mana yang kita buat. Nasihat saya ialah dalam kita presentkan bahan-bahan hasil tulisan tesis kita itu, dua nasihat saya. Pertama, jangan tonjolkan tajuk tesis kita sebiji-sebiji. Nah, itu bahasa kampung saya lah. Jangan tonjolkan. Jangan tonjolkan sebiji-sebiji. Kalau tajuk saya tadi itu, Ahlak Komunikasi Islam dan Penghayatan Komunikasi dalam kalangan mahasiswa Islam di IPTA Malaysia, jangan bagi tajuk tu sebijik-sebijik sebab bahaya. Kita takut nanti kita sedang buat tesis, tapi orang lain nampak idea tu, dia ambil tajuk kita sebijik-sebijik, orang lain hantar dulu, maka kita yang terkontang-kanting. It happen. Itu satu. Yang kedua, tolong ya. Ni berlaku, saya tak nak sebut universiti mana, just kita share lah sebab kita pun kan Santai-santai sembang kan Apabila kita ada Dua orang atau tiga orang Penyelia Seorang penyelia utama Dua orang yang lain sebagai Co-supervisor Dalam kita menghasilkan Tulisan please Ketiga-tiga nama Hamba Allah ini Mesti dan wajib ada Dalam artikel Kita Tolong ya eh? Ha. Jangan tinggalkan. Nak sama ada nak letak nama penyelidikan nombor satu ke 2 ke terpulang. Tapi bagi saya, saya share dengan pelajar saya. This article is belong to you and I will read it thoroughly. Saya akan komen, saya akan bagi gini. Okay, please put your name first, my name second, our second the third. Kenapa? Itu susunan dia. Jangan sampai ditinggalkan salah seorang antara kita. Kes ya. Yeah. Sebab kita tak nak nanti di hujung-hujung akan ada konflik. Ya. Yeah. Jangan. lah kita siapkan PhD ni bukan sekejap. Kan. Ada yang tiga tahun, ada yang empat tahun, ada yang lima tahun. Tiba-tiba nak viva besok. External tanya, okay, awak punya penyelia A, penyelia bersama B dan C. But I, I have seen your Uh, writing here, to dalam artikel tu you have published 10 artikel but only 2 out of 10 you mention ketiga-tiga penyelia ni. How about yang 8 lagi tu macam mana? Ah ha, jangan sampai bagi begitu. Ya, yeah, saya sebut ni sebab it happen ya. Yeah. Kita tak nak macam tu. Okay, yang kedua contribution to academic research. Apa yang kita sumbangkan dalam thesis kita tu? Sumbangannya apa? Teori Meteorological ataupun praktikalnya bagaimana. Ya, biasanya bila nak sebut teori ni, wah ni hebat. Ya, yang saya belajar lah kalau tesis kita tu berjaya menghasilkan satu teori bermaksud hebat tesis kita tu. Tapi jangan pula bila dia hanya mengenal pasti sumbangan terbaru dalam metodologi, kita kata tak hebat. Tak. So ketiga-tiga ni kami akan tengok. Okey, dia teorinya dah ada. Tapi apa yang sumbang? Oh, dia menggunakan pendekatan yang baru dalam kajian so and so. Ha, itu juga sum sumbangan. Ha, jadi, jangan risau sangat tentang ini. Bila kita ada boleh menghasilkan teori, kalau boleh silakan. Kita berikan ha, sumbang saran dari sudut metodologi, silakan. Ataupun mungkin dapatan lain segi praktikalnya bagaimana, silakan. Jadi, it depend pada bidang tujahan kita. Contoh kan, Kalaulah dalam satu-satu bidang katalah yang buat tentang kajian buku ya dia kritis buku dan sebagainya kan maka sudah pastinya nanti dia akan menghasilkan beberapa pandangan-pandangan baru. itu sumangan contribution to academic research ya jadi pernyataan tentang contribution ini mestilah dijelaskan agar kami para pembaca ataupun pemeriksa tesis ni kita nampak jelas oh sumangannya begini kajian lain hanya setakat ni maka dia ni telah meng uh, go in depthkan lagi kajian sebut maka lahirlah satu finding yang bah yang baharu itu contoh kemudian significant to body of knowledge sebut tadi is of major important and especially related to the field of study penting kita ni buat kajian kita ni uh, basic research ke apa kan ke kita ni buat yang applied research Ha, tengok bidangnya macam mana kemudian demonstrate high level of innovative thinking ya yeah, melalui pembacaan kita boleh kenal pasti yang keempat kita juga melihat tentang potential for publication commercialization the research will has the potential to be published dekat sini ni saya nak share juga uh, ada calon-calon semasa dia menghadirkan diri dalam viva tu kan dia potretkan eh segala penghasilan dia Innovation dia kemudian dia punya publication dia kan kadang sampai 3 4 waha setengah universiti selepas tu saya sebut tengok kepada prasyarat jabatan kita tengok prasyarat universiti kita before you submit the thesis prasyaratnya apa kalau kata hanya dua publication dalam my site journal pastikan dia terbit ada setengah ustaz kata publication in scopus kena check apa yang dimasukkan dengan publication in scopus itu adakah bukti penerimaan artikel sudah memadai atau dia nak memang artikel kita itu being published already itu kena check kan ada setengah kata syaratnya cukup kita hantar dekat Uh, apa tu Scopus punya jurnal syarat ada penerimaan daripada jurnal tu mengatakan okay your paper have been accepted bla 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 itu pun dah memadai uh, jadi perkara-perkara ini -perkara walaupun orang nampak kecil tapi kami dari sudut apa nama penilai luar ni kita tengok kan kalau misalnya fakulti minta dua kita bagi sampai 10 11 dia banyak membantu sebenarnya ya, pengalaman saya Ah ha, masa saya viva alhamdulillah Allah mudahkan. Saya yakin ni semua kerja-kerja Allah Taala. Allah mudahkan, ya. Yeah? Allah mudahkan. Ya, yeah? saya uh, Allah mudahkan masa viva dulu setengah jam viva saya. Syukur sangat-sangat alhamdulillah. Barakallah, ya. Yeah? Memang saya tak sangka. Saya viva hari Jumaat, saya ingat lagi hari terakhir saya cuti genap 3 tahun hari Jumaat saya viva. Allah mudahkan saya viva setengah jam. Setengah jam tu maksud dia apa? 10 minit pertama deliver apa yang saya dah buat, finding tu. Kemudian 15 yang kedua tu, 15 minit yang kedua, barulah ada soal jawab. Habis setengah jam, saya diminta keluar selang 10 minit. Bukan begitu, saya dipanggil masuk. Uh, Tahniah Salahuddin, anda telah Oh, Masya Allah. Masa tu kan, memang saya tak sarapan pagi masa tu. Bayangkanlah, lepas habis waibah, ya, pukul 3 mula, 3.30 setengah siap, Aa, uh, barulah penyelia saya, Profesor Dr. Cik Zarina Syahari, kata Ustaz Din, jom kita makan kat kantin bawah. Oh, lega saya. Baru rasa lapar. Itu pengalaman saya. Pengalaman tuan-tuan mungkin berbeza. tak sama. Tapi nak ceritanya bahawa bila kita berupaya menampilkan, aa, uh, ini penting. Sebab setengah universiti ya, kalau macam APEC Universiti USM tu kan, uh, dia tengok kalau kita dah berjaya publish di jurnal misalnya yang uh, Q1 ke Q2 ke, kadang-kadang boleh tiga publication je, setengah universiti dah menjadikan sebagai memadai PhD kita. Itu kena tengok dengan prasyarat di mana tempat kita, kita belajar. Overall, please take one box only. ini bagi kes UITM. Nanti saya akan cek juga, berikan juga contoh beberapa universiti lain yang saya kumpulkan. Ya. Kalau kami ke UITM ini, inilah diberikan. Pertama, The work carried out, the thesis exceeds the required standards. Oh kalau dapat yang pertama ni kan Masya Allah Kalau lega gitu Kan Ataupun tak dapat yang pertama Tak apa dapat yang kedua pun jadilah The work carried out The thesis meets The required standards For the award For the Doctoral Master Degree Mungkin Ada sedikit penambah Baikan Minor correction Why not? We accept it Kemudian yang ketiga The work carried out uh, The thesis does not meet Ini kita minta simpang lah Kan dalam bahasa kampung saya minta simpang malaikat 44 lah yang ketiga ni kan. Ha, berbalik pada soalan yang pertama yang saya sebut tadi. Ada calon-calon pernah tanya saya, Dr. S, dalam Dr. S menjadi penilai luar ni ada ke yang gagal? Sebenarnya begini. Kita akan tengok keseluruhan aspek. Kita akan bincang dengan penilai dalam. Kita akan bincang dengan pengurusi. Kita tanya pelajar tu dengan Uh, apa tu penyelia dia macam mana, calon ni macam mana. Ha, kena sampai peringkat tu supaya kita tak nak menzalimi mana-mana pihak dan kita pun tak nak dengan senang-senang ataupun sewenang-wenangnya memberikan master degree kepada mana-mana pihak sebab kita nak tengok layak atau tidak seseorang itu diberikan ya yeah? comfort by the doctor ataupun master degree. Ha, kat situ kita akan tengok. Nah, jadi secara sejujurnya Alhamdulillah uh, setakat hari ni tak pernah lah gagal tapi adalah yang kena major correction tapi major pun tak pernah sampai ke peringkat kena reviva tak pernah kan kita bantu dia dan sebagainya sebab saya masih lagi berpegang kepada nasihat guru saya ingat calon itu sedang belajar kita pun dulu juga sedang belajar maka kita bantu dengan ilmu yang Allah pinjamkan pada kita ni kita bantu mudahkan Bagaimana kalau dia tak tahu bab ni kita tunjukkan buku apa yang kau kena rujuk, yang ni kau kena baiki dan sebagainya. bukan kita tinggalkan calon tu, ya. Yang ni tak lulus. Apa punca prof? Kau cari sendiri. Yang tu salah lah. Yang tu memang saya mendapat didikan yang bukan begitu. Saya mendapat didikan yang okay, kalau tak betul yang ni kena share, kena tunjuk macam ni, macam ni, macam ni. Okey, bidang ni you refer kat profesor sekian. Yang ni you refer kat profesor sekian. Kita bantu supaya pelajar tu dapat Ya, yeah. hujung tu dia nampak light lah. Nampak cahaya di hujung tunnel yang sedang dia lalui, ya. Yeah. Okey, contoh lain. Ah ha, ini university lain pula, dia terus bagi pass. Kan? Graduate the thesis meet required standard for the award of the doctoral degree. Masya-Allah. Pass terus. Kemudian ada yang kedua, amendation required. And ini biasanya small correction lah ni kan, minor correction. Bagi kadang-kadang 9 bulan, kadang 6 bulan bergantung, ya. Yeah? Uh, masa pengalaman saya dulu Alhamdulillah 12 tahun dulu Saya dapat minor correction Saya tak malu nak share dengan rakan-rakan semua Kan ini adalah kehidupan Inilah yang kita lalui kan uh, Kita lalui lah dengan enjoy kan Alhamdulillah dapat uh, minor correction uh, uh, Dalam dia bagi masa tempoh 3 bulan tapi sejujurnya uh, Saya buat tu dalam 2 ke 3 hari siap Saya punya correction sebab minor correction kan Alhamdulillah saya ucap terima kasihlah Kepada penyelia saya kan Alhamdulillah Kemudian yang ketiga, re-examination. Maknanya ni kena revival again. Kan? Ini maknanya banyak dia punya standard-standard tak capai. Yang ni kita minta simpang lah. kena kedua, dia bagi 9 bulan ke apa pun tak apa. Alhamdulillah. sebab kita usaha dah lama. kan? Kita cuba capai apa yang diharapkan. Itu yang kita mahukan. Yeah? Kemudian yang akhir sekali kita tak nak yang ni lah. Ha, kita tak nak fail ha. Anak saya kata fail. Kita tak nak fail ya. Maknanya bayangkan 3 4 tahun kita buat terus fail. Wallahi well, ya. Tapi sahabat-sahabat semua, dalam spek ni ya, sebagai penilai luar, saya pernah dirujuk oleh uh, sebuah universiti lah. Saya tak nak sebut universiti mana. Uh, pelajar ni dia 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 calon PhD ya, calon PhD. Uh, dah siap pun, dah siap ya, dah siap. Kemudian ada isu tentang plagiarisme ya. Bila isu tentang plagiarisme memang kita dalam dunia akademik ni, dunia akademik sangat-sangat tidak bersetuju dengan plagiarisme. So apa jadi pada calon tersebut, ya walaupun dah submit tapi dalam kerja-kerja dia tu ada penghasilan uh, plagiat ya, ada beberapa plagiat dan akhirnya telah diputuskan oleh jawatan kuasa disiplin of that university pelajar tu dibuang ya yeah. digugur taraf sebagai mahasiswa ha, jadi jangan jadi jangan jadi macam tu ya kita uh, minta simpanglah ya eh. kita tak nak benda tu hang tak dalam aku sepatutnya sekarang ni uh, kita bagi macam kes UiTM kan alhamdulillah kita ada tengok turn it in dulu check berapa persen okey 15% saja okey lepas 40% kau kena buat semula, susun semula, kita tak nak yang yang menyusahkan semua pihak ya insyaAllah Jadi uh, sebelum submit Nasihat saya, perkongsian saya ya yeah, santai-santai sembang kita petang ni Tolong check dengan formatting kita Formatting kita tu kita check lah Kadang-kadang uh, kena ukur pakai pembaris lah apa tu kena check betul supaya tidak menyebabkan kita dah habis daya nak sami tiba-tiba being rejected by the faculty or even by the postgraduate uh, division because of formatting kita tak kena. Ha, itu merugikan kita. Kemudian prasyarat yang lain, kita dah tunaikan ke belum turn in kita, terbitan kita macam saya sebut tadi dah tertunai ke belum, inovasi kita sebenarnya. Uh, bila kita berjaya memaparkan hasilan kerja kita, masa viva tu contoh kalau kita menang award lah contoh kan menang award. Ha, pementangan terbaik sekian, inovasi terbaik sekian. Kita boleh bawa masa viva tu letak kan. Ini juga dari segi psikologi dia akan memberikan great defense untuk kita. Kan? Kami akan melihat oh bagus ni dah dapat oh lima award yang kamu ni oh bagus ni Alhamdulillah. Ha, jadi benda-benda tu sebenarnya akan membantu kita. Ha, jadi sebab tu sebenarnya kita yang sedang buat PhD yang sedang Uh, buat master ni kita banyak ruang ya untuk menghasilkan inovasi-inovasi uh, yang sesuai selaras dengan kajian kita. Tapi pesan saya tadi itulah jangan tonjolkan tajuk kita bulat-bulat. Dia bahaya. Kemudian cek juga tentang pendaftaran yuran. Ada orang yang nak nak samit tiba-tiba gugur pendaftaran sebab apa? Yuran tak bayar. Ada. Ada. Sama ada being sponsored by GPA ke, sponsored by Mara ke, sponsored by We ourselves ke tolong check balik tentang pendaftaran ini Jangan sampai the day kita nak submit kita mentesis Kita dah digugur taras sebagai mahasiswa Case nanya Tapi berlaku Kemudian tentang notice of submission Biasalah kalau universiti-universiti universiti yang kita ni kan Di Malaysia ni standardnya 3 bulan lah Kita nak hantar bulan 10, bulan 7 tu dah hantar lah Notice untuk submit bulan 10 kan Kemudian saya letakkan ni juga Sebab ada calon yang gagal Ha, semasa viva tu Sebab bila Pemeriksa baca Lentang pukang dan bila Dalam proses viva tu Dia tanya dan sebagainya Rupanya calon ini telah Membelakangkan supervisor Jadi tolong ya Bagi kita orang Melayu Muslim ni kan Kita beradab senang aja Get permission first Get restu first Dapatkan restu dia kan Kemudian usaha doa tawakal ah ha, banyakkan sedekah Yang ni nasihat-nasihat yang guru saya sharekan saya, saya share lah dekat sahabat-sahabat semua kan saya yakin kita banyakkan sedekah kan belanja kawan makan ke apa ke macam tadi Akira sebut kan jangan rasakan kita ni lonely dalam perjalanan PhD tak PhD ni sebenarnya adalah is a process is a process bila sebab proses tu kita lalu kan jelah kita lalui okey sekian habis satu tahap sekian kita enjoy that. that process InsyaAllah. Kan? Ya. Kita tak faham tentang ini, kita cari siapa yang boleh bantu. Jangan kita duduk seorang-seorang. Dan hari ini ramai kawan-kawan kita yang saling membantu. Sebab itu, kalau kami di AC sebagai contoh, kami ada persatuan pelajar pelajar PASCA. Jadi kat situlah kita dapatkan share idea kita macam mana dan sebagainya. Jadi tolong jangan buat sendiri sendiri. Jadi insyaAllah, ini adalah dari perspektif saya secara peribadi atas pengalaman yang sedikit sebagai penilai, Uh, pelajar PHD, pelajar master, penyelia pelajar PHD, international PHD ataupun pelajar dan juga yang lokal dan sebagainya. Inilah antara perkara-perkara yang uh, kami di-sharekan ataupun kita ditunjukkan apa yang perlu kita kita lihat. Kalau tengok universiti lain pun dia sama lebih kurang cuma saya bawakan contoh khas pada petang ini bagaimana kalau penilai luar oleh IFS dilantik yang borang-borang sebut tadi tu itulah yang kami akan lihat dan sebenarnya kalau kita comparekan dengan UKM dengan UUM dengan UPM dan sebagainya perkara itu jugalah yang kami ha, diminta untuk ha, fokus semasa kami ha, membaca tesis tersebut okey sebelum akhir <coughs> cara pemeriksa lihat tesis ha just nak share je ni kan ada sebab dia different people ataupun different person dia ada cara yang berbeza. Ada yang melihat sisi depan ke belakang. Ada pemeriksa yang kreatif, dia tengok belakang ke depan. Dia tengok hasil dulu, dia tengok method, kemudian baru dia tengok macam mana kau punya objektif, kau punya soalan, kau punya latar belakang. Ada yang macam tu. Tapi macam mana pun Hasilnya ialah dia nak dapat tengok rigorousness of kita punya thesis tu. Kemudian outstanding thesis kita tu, tu terpulang. Ya, yeah. untuk saya secara peribadi, saya selalunya akan melihat yang very conventional one lah. Iaitu depan ke belakang. Tengok, fahamkan. Tengok dia punya latar belakang kajian. Tengok dia punya problem dia, statement kajian dia macam mana. Objektifnya macam mana, kemudian research methodnya macam mana, dapatan dia macam mana, selari atau tidak kalau selari biasanya perkataan pertama yang kami akan beri okey ini dah berada dalam zon yang selamat kita baca lagi dan kita nak menentukan sekarang ni dia ni zon apa zon pertama ke zon kedua ha, kalau zon pertama masya-Allah tabarakallah excellent kalau ke zon kedua pun excellent juga sebab baru minor correction dan minor correction ni dia depend ya setengah kampus, setengah universiti kan. Setengah universiti sebut 6 bulan. Ada yang setengah bagi 3 bulan. It depend lah kan. Yang itu jangan risau sangat. Yang penting tugas kita sebagai mahasiswa pasca ni kita siapkan thesis kita. Penilai kita, oh sorry, kita punya penyelia tu sama ada penyelia pertama ataupun co penyelia kita dia akan bantu kita tengok apa yang perlu diperkukuhkan lagi. Kan? Dan bila dia suruh hantar, maknanya kita hantar. Jangan, saya juga nak share lah. Jangan sampai kita ni jadi terlampau perfectionist. Terlampau perfectionist pun tak boleh. Terlampau simple pun tak boleh. Terlampau simple, banyak nau salahnya nanti. Kalau terlampau perfectionist, kita takut sisi kita tak siap-siap. Ah, -siap. ha, jadi biar yang berpada-pada dalam keadaan ni kita sebutlah khairul umur awsatuha. Ambil yang sederhana berpada-pada. Okey. Sudah check betul-betul. Penyelir pun dah check dan sebagainya. Dan dia susah min, Kita submit. Tawakal ala Allah. jadi saya sebut jangan terlampau menjadi perfectionist. Ya. Sebab kalau terlalu sangat perfectionist kita risau tesis kita takkan siap sampai bila-bila. Yang penting kita mula menulis dan kita ada target bila kita nak habis. Dan kami sebagai penilai, sama ada penilai luar atau penilai dalam, itulah aa, kita kata ruang dan kita punya penghususan yang akan kita kita cek. Jadi keadaan ini dulu perkongsian saya. Yang baik dari Allah Ta'ala, kekurangan dan sebagainya, semua ampun dan maaf dan dengan hati yang turut ikhlas, saya mendoakan ya, sahabat-sahabat, teman-teman saya, rakan-rakan saya, yang ada dalam ni, doktor-doktor yang ada dalam ni yang jadi penilai dan sebagainya, kita doakan sahabat-sahabat kita sukses dalam menyudahkan kajian mereka, pengajian mereka sama ada dalam level master ataupun dalam level level PhD. Insya-Allah sebab setiap orang kita lalui pengalaman yang berbeza. Jadi jangan risau kalau ada sesuatu yang menyesakkan dan menyusahkan, please find out someone yang boleh kita kong, kita kongsi. Itu je jalan penyelesaian. Dan akhir sekali, saya nak share kata-kata uh, seorang profesor yang tersohor kat Malaysia. Dia kata dalam buat PhD ni, kita jangan sombong. Jangan sombong. Kan? Dan bila dia dapat PhD ni nanti pun, jangan sombong. Itu nasihat saya tu. Saya cakap kat pelajar saya, pelajar saya ada dah grad PhD, master pun dah ramai. Sekata gini. Kita ilmu ni sebenarnya Allah pinjamkan je. Jangan berlagak sombong tau. Kalau kau tahu macam mana pun, tak apa. Kita be humble sebab dengan be humble tu, Allah akan rahmati kita. Orang akan suka berkawan dengan kita. Tapi kalau kita nampak macam cengeng, nampak macam pandai sangat dan sebagainya. Tak boleh terima pandangan orang lain. kitulah yang paling pandai dalam dunia ni. Selamat tinggal. Bye-bye. Hai-hai. Sinasakan kita. Jadi be humble, insyaAllah be polite, insyaAllah kita akan sukses dunia dan akhirat. Dan saya doakan semuanya berjaya insyaAllah. Jadi akhirat setakat ini aku lika oleh Azhar, azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik dari Allah Ta'ala, kekurangan saya mohon ampun dan maaf. Saya serahkan pada Asira. Silakan Asira. Iya, Profesor. Uh, sebentar ya. Terima kasih Profesor Madia Dr. S. Hudin Siuno. You know. Um, ada soalan yang ingin diajukan kepada Profesor Madia Dr. S. Hudin Siuno you know, ke? Ada yang ingin bertanya? Assalamualaikum. Boleh tanya ke? Ah, boleh. Silakan, boleh. Silakan. Silakan. Assalamualaikum Prof. Salam Saya Ustaz uh, ya daripada ya. USIM Ah Prof saya nak tanya berkenaan dengan sepanjang pengalaman Prof kan yeah. untuk sesi ni. Uh, apa uh, level PhD punya apa maksudnya uh, level PhD punya tesis lah. Dan itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua uh, apa ada ke pengalaman Prof kan tesis uh, this is, uh apa, sepanjang Waiba PhD tu ada yang kena downgrade ke disebabkan tak lepas require apa tak lepas standard PhD level tu. Okay. Terima kasih okay. Puan. InsyaAllah. Puan dah, dah, dah submit tesis dah? Uh, belum lagi. Saya tengah writing lagi. Oh. Okay insyaAllah. Moga Allah mudahkan saya akan ya, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Okay, InsyaAllah. Insya dia begini. Uh, sepanjang saya dah 7-8 tahun jugalah sebagai penilai luar dan sebagainya ni kan. Sebenarnya gini, kalau berkata uh, standard PhD tu, level PhD tu, pertama kita tengok dia punya kajian tu, tengok dia punya latar belakang, kami akan tengok objektif dia dan kemudian kita tengok kepada punya analisa dan akhir sekali finding dia macam mana. Dekat situ nanti kita akan dapat bezakan. Sebab kalau macam level master dengan level PhD, level master ni dia agak rendah sedikit. Maksud saya rendah tu bukanlah rendah betul. Tidak. Eh? Maknanya kalau level master ni mungkin setengah universiti melihat kalau kita buat sebagai compare contrast dah sampai master. Kan? Tapi setengah lain tak. Jadi secara umumnya bila kita lihat bila PhD ni dihasil tadi tu. Kita berjaya tak menampilkan idea-idea baru sama ada dalam bentuk teori. Findings kita tadi tu kan. Kemudian sama ada dalam bentuk praktikal kita bagaimana. Kemudian ada tak kita buat benda baharu. Kan? Dalam PhD kan kadang, -kadang katalah kita buat yang soal sendiri ada item-item tersendiri. Ada tak finding itu nanti kita menghasilkan alat ukur sendiri contoh. Kalau ada itu, itu pun dah boleh digelar sebagai salah satu elemen dalam keterhasilan kajian PhD kita. Itu yang pada perspektif saya. Yang kedua soalan tadi tu berkenaan dengan ada tak yang uh, dia viva PhD Tetapi dia downgrade kepada apa tu master. Setakat yang selalu i tidak ada, malah yang kita lalui ni kes yang baru ni pelajar master. Dia defend, ni belum belum viva atau baru defend proposal dan sebagainya. Kita dapati memang cantik dan level kajian dia tu pada hemah kami eh ini ini bukan level master ni ni cukup cantik ni kita malah mencadangkan instead of you buat master ni tengok CGPA pun bagus you boleh buat upgrade kan kepada level PhD itu jawapan yang kedua saya saya tambah sikit lagi malah Sebenarnya dalam kita menilai masa Viva tu, sebenarnya dia dia punya kata orang tu Kerjasama lah saya boleh gunakan istilah kerjasama Penilai dalaman Penilai dalam tadi internal examiner External examiner Dengan yang pengurus ni Dia amat penting Kenapa ya penting masuk saya lah Kalau ketiga-tiga orang ni Dia perbincangannya begitu Lancar dan sebagainya Perjalanan proses Viva tu pun dengan Bagus kan macam sekarang ni Kalau Viva kita dah jarang bersemuka Biasanya secara online kan tapi bila ketiga-tiga hamba Allah ni saya sebut ni, dia boleh memahami dengan bagus dan sebagainya, maka peluang untuk calon tadi tu lulus adalah besar. Katalah semua yang item-item ada 10 item yang awal tadi tu difahami dengan baik, maka kebiasaannya tidak ada masalah. Malah, ya, yang pernah saya lalui juga di satu universiti, saya tak perlu mention universiti mana, ya, kita kata calon ni pada hemah saya, dia ni kena tambah sekian. Tapi pada internal kata, memadai. Dan kita akan refer balik kepada pengurusi. Pengurusi kata, okey, ni bidang saya sekian, sekian, sekian. Kita kata, dia tambah sedikit tapi tidak sebanyak seperti yang panel luar minta. Jadi kat situ ada perimbangan, perbincangan. Sebab itulah, bagi saya lah, bagi saya, insyaAllah selalunya penyelia-penyelia kita yang berpengalaman ni kan, dia akan tahu kat mana uh, Yang perlu kita tambah Kat mana yang perlu kita kurangkan Jadi insyaAllah uh, Itu jawapan yang Boleh saya berikan hasil daripada Sedikit pengalaman yang saya ada Sebagai mungkin sebagai suluhan ya Sebagai tambahan untuk sahabat-sahabat Untuk pengukuhan Wallahualam Saya serahkan pada Hasira Terima kasih Prof uh, Jadi ada lagi ke yang nak tanya Prof? Soalan? Eh, okay, jika tiada, uh, mari kita teruskan ya kita punya webinar kita. Jadi, uh, selaku wakil pihak penganjur, saya ingin meminta semua peserta untuk mengisi borang kehadiran dan borang maklum balas melalui pautan yang dikongsikan di ruangan uh, komen ya. Isi e sijil akan disediakan melalui email dan jam latihan akan didaftarkan untuk semua staf UITM. Diminta semua peserta membuka kamera bagi memberi laluan kepada sesi fotografi bersama penceramah sebagai kenangan. Silakan untuk membuka kamera anda semua. Kita akan ada sesi gambar ya. Thank you so much prof. So soothing to hear it from you. Masya-Allah. Insya-Allah moga-moga bantu. Yes, thank you so much prof. Apa? Hopefully, uh, dapat uh, dengar lagi uh, your talk sekali Kita sama-sama santai insya-Allah. Sama-sama moga-moga semua yang ada dalam smooth yes. yes. sukses, insya-Allah. <laughs> yes, so pleasing to hear that. Alhamdulillah. Terima kasih yes. banyak prof. Thank you so much. Sama. Ah, uh, semua dah bersedia ya? Sekejap ya. Okey kita ambil gambar. Okey satu, dua, tiga. Sekejap ya sekali lagi. Okey satu, dua. Okey sekejap boleh ke tak ya sebentar ya. Bro, uh, in between yep. uh, boleh ke prof yep. share your uh, contact number ke prof? So that Boleh, can... boleh, boleh. Ah, saya tulis. Ha -ha. Saya tulis dekat ruang ni, dekat ruang apa tu chatting ya. Yeah? Saya yeah, tulis ya. Yeah, Insya-Allah. ah. Ha -ha. so, Thank you so much, bro. You're okay, welcome. Ya, dah selesai ya? sesi bergambar kita. Okay Jadi, um Terima kasih Profesor Madia, Dr. S. Salahuddin Suyuno untuk perkongsian yang sangat bermanfaat ya dan teliti dalam bengkel penilaian tesis daripada kacamata pemeriksa luar. Terima kasih kepada semua peserta yang menyertai bengkel ini sehingga ke akhir sesi. Selaku wakil pihak penganjur, saya berharap sesi kali ini dapat membantu semua peserta untuk memahami dengan lebih baik tentang topik kita pada hari ini. Saya rasa sampai di sini sahaja bengkel kita pada hari ini kerana masa begitu mencemburui kita. Sekali lagi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan penceramah kita Profesor Madya Dr. S. Salahuddin Suyono kerana sudi meluangkan masa bersama kita dan berkongsi ilmu. Saya dengan ini merendah diri memohon maaf jika ada terkasar bahasa atau kekurangan sepanjang webinar ini berlangsung. Saya juga ingin mengucapkan cuma kasih kepada semua peserta kerana menyertai bengkel ini. Saya berharap kita dapat mengaplikasikan input yang diberi olehnya. Sekian, cuma kasih. Terima kasih banyak. Mas, Assalamualaikum. Selamat datang. Assalamualaikum. Semoga semuanya sukses insyaAllah allah insya Terima kasih Dr. Ass. Assalamualaikum Prof uh. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih banyak Prof Assalamualaikum. Terima kasih banyak, Prof. Terima kasih, Prof. Assalamualaikum. Assalamualaikum.